Undi majoriti Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu menolak keputusan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel. Bukti jelas komitmen dunia kepada undang-undang antarabangsa. Menurut aktivis sosial Dr. Chandra Muzaffar, Baitul Maqdis diletakkan di bawah undang-undang tersebut pada 1947 apabila pembahagian bumi Palestin dilakukan secara tidak adil. Beliau menegaskan bahawa merampas atau menakluk mana-mana bahagian kota itu dan kemudian mengisytiharkannya sebagai ibu negara bagi negara salah satu pihak yang mempertikai adalah haram. Dan sebenarnya Amerika Syarikat yang menganggap dirinya sebagai demokrasi terbesar di dunia dan Israel memahaminya namun sengaja bertindak sedemikian. Sesi tergempar Majlis Keselamatan pada Khamis menyaksikan 128 negara menyokong gesaan PBB supaya Amerika Syarikat menarik balik keputusan mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel dengan badan dunia itu mengisytiharkan keputusan tersebut sebagai tidak sah dan terbatal. Namun beliau mengingatkan bahawa berdasarkan rekod prestasi Trump mengenai perkembangan berhubung perjanjian perubahan iklim dan UNESCO, tidak mungkin Amerika Syarikat akan menarik balik keputusan tersebut. Sekurang-kurangnya dengan undian itu, dunia dapat melengahkan sedikit cadangan memindahkan kedutaan Amerika Syarikat dari Tel Aviv ke Baitul Maqdis.